Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita kembali menyambung kuliah Maghrib walaupun secara online sahaja, di mana kita setiap hari Rabu kita akan mempelajari ataupun membacakan kitab perisai bagi sekalian mukallaf yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Kitab ini adalah kitab Jawi lama, tapi di luar sana di kedai-kedai buku kita boleh dapatkan versi bahasa Rumi lah, ya. Versi bahasa Rumi. Ada juga yang saya perasan di kedai-kedai buku yang versi tulisan Rumi dengan versi bahasa masa kini lah, bahasa yang modern. Okay. Cuma di tangan saya yang saya gunakan sekarang ini masih dalam bahasa versi Jawi lama lah. Okay. Jadi sama-sama kita saya bacakan dan saya coba untuk terangkan dengan penerangan yang mudah lah. Mudah-mudahan dapat difahami. Okay, jika ada ada yang tidak faham, okay, ada kekeliruan ataupun kurang jelas, bolehlah bertanya, boleh buka mikrofon dan boleh bertanya sendirilah, ataupun boleh tulis di ruang komen, di ruang message, bukan komen, message. Okay. Jadi kitab perisai bagi sekalian mukallaf ini sebenarnya adalah merupakan syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah yang dikarang oleh Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi. Okay. Kita ringkaskan sebagai Imam At-Tahawi lah, ataupun kita sebut sebagai Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Ya, Imam Abu Ja'far At-Tahawi ini lahir pada tahun 239 Hijrah dan wafat pada tahun 321 Hijrah. Okay, jadi kitab ini boleh dikatakan Aqidah At-Tahawi ini, kitab matan Aqidah At-Tahawi ini boleh dikatakan kitab akidah yang terawal lah. Okay? Akidah yang terawal ditulis oleh ulama ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita teruskan, masih lagi dalam matan yang ke-38. Pada minggu yang lalu kita telah pun bacakan, tapi kita bacakan sekali lagi dan kita coba terjemahkan satu persatu, mudah-mudahan kita dapat fahami. Okay? Matan yang ke-38, warru'yatu haqqun li ahlil jannah. Okay, kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, kalau terjemahan dia di sini disebut dan melihat akan Allah Ta'ala sebenar ia bagi ahli syurga. Maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dapat dilihat oleh ahli syurga. Okay? Ahli syurga maksudnya orang yang masuk dalam syurga lah, pasti akan dapat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi sesiapa yang dikehendaki Allah lah. Okay? Bagi siapa yang Allah kehendaki untuk melihat. Okay? Adakah yang tidak dilihat? Kalau tidak silap saya, yang tidak dilihat nih, seperti ada satu hadis Nabi, dan juga ada dalam ayat Al-Quran, ada beberapa golongan yang tidak dilihat oleh Allah. Maksudnya ada golongan yang tidak dilihat, maksudnya tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebenarnya satu bentuk azab lah, satu bentuk siksaan yang sebenarnya merupakan ancaman. Seperti contohnya dalam satu hadis, saya tidak ingat dia punya matan, tapi hadis itu lebih kurang lah tentang orang yang
melabuhkan pakaiannya melebihi buku lali dengan kesombongan, maka Allah tidak akan memandangnya, tidak akan melihatnya di hari kiamat nanti. Okey. Itu antara maksud. Dalam ayat Quran pun ada tentang Allah tidak memandang kepada ada beberapa golongan dari daripada manusia ataupun mungkin dari kalangan ahli syurga yang tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi ringkasnya warru'yatu haqqun li ahli jannah, maksudnya adalah ru'yah di sini, perkataan ru'yah dalam kitab-kitab akidah kalau kita baca ar-ru'yah, ru'yah ni daripada perkataan melihat. Okey. Maksud melihat sini adalah melihat ahli syurga melihat Allah Subhanahu wa taala. Bi ghairi ihatatin wala kaifiyatin, dengan ketiadaan meliputi dan ketiadaan kelakuan. Kama nataqa bihi, seperti barang yang bertutur dengan dia. Bihi kitabu rabbina, dengan dia oleh Al-Quran bagi Tuhan kita. Maksudnya, saya jelaskan dulu. Bi ghairi ihata, tanpa meliputi, ketiadaan meliputi ini maksudnya bukanlah maksudnya Allah tu dilihat seolah-olah kita dan Allah tu bersatu, tidak. Ataupun Allah bersatu dengan kita, tidak. Tanpa meliputi. Wala kaifiyah, dan tidak ada rupa, tidak ada kaifiat, tidak ada bentuk, cara bagaimana, wallahu alam, tidak diketahui. Okay? Kita tidak bagi tahu, oh cara kita melihat Allah ni sekian-sekian. Begitu. Okay? Tidak ada kaifiat tertentu. Macam mana kita dapat melihat Allah di akhirat, itu di akhirat nanti barulah kita ketahui. Kama nataqa bihi kitabu rabbina, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, kalau bahasa modernnya begitulah. Okay, difirmankan oleh Tuhan kita di dalam kitabnya, wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Bermula beberapa muka pada hari kiamat itu cantik lagi bercahaya memandang kepada Tuhannya. Surah Al-Qiyamah ayat 22. Okay? Surah Al-Qiyamah ayat 22 ini bukti menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala itu dilihat pada hari kiamat nanti. Okay? Wa tafsiruhu ala ma aradallahu taala wa alimahu, dan kenyataannya atas makna yang menghendaki akan dia oleh Allah taala dan mengetahui ia akan dia. Wa tafsiruhu, maksudnya tafsir daripada firman Allah, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Kita tahu sudah tadi maknanya, wajah-wajah pada hari kiamat mereka itu berseri-seri ataupun gembira, cantik. Ila rabbiha, kenapa? Kerana mereka melihat kepada Tuhannya. Okay? Mereka melihat kepada Tuhannya, ini kepada Allah Subhanahu wa taala mereka melihat. Nadhirah, melihat. Okay? Nadhirah ila rabbiha, kepada Tuhannya. Nadhirah, mereka dapat melihat. Jadi menunjukkan jelas ayat surah Al-Qiyamah ayat 22 ni penduduk syurga melihat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tafsirnya adalah seperti yang dikehendaki oleh Allah menurut ilmu Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah sendiri kehendaki. Allah beritahu, itulah maknanya. Kullu ma jaa fi dzalika minal hadis, dan setiap saya baca dulu. Dan tiap-tiap yang datang pada demikian itu dari hadis sahih an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa kama qala, maka ia seperti barang yang berkata ia akan dia. Ini bahasa lama. Maksudnya seperti apa yang difirmankan oleh Allah, seperti apa yang disabdakan oleh Rasulullah. Maksudnya itulah maksudnya. Okay? Kita melihat Allah, itulah maksudnya. Tapi bagaimana? Wallahu a'lam. Bi ghairi ihatah, tanpa menyatu. Bukan maksudnya bila kita melihat Allah arti Allah telah bersatu dengan kita, tidak. Itu adalah salah satu dari keyakinan golongan wahdatul wujud. Wahdatul wujud ni adalah pahaman golongan sufi ataupun tarikat sufi yang sesat, di mana mereka mengatakan kita ni dan Allah adalah satu. Ini ajaran yang tidak betul lah, okay? Yang menyimpang, yang menyeleweng. Dia kata kita dan Allah ni satu sebenarnya. Okay? Jadi kita ni, apa dalilnya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang dari Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Maksudnya menjadi Allah. Ini na'udzubillahi min dzalik. Ini keyakinan yang batil, yang salah lah, yang tidak benar. Ada juga
golongan tarikat sufi yang sesat ni, mereka menggunakan ayat Quran seperti contohnya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Tuhanmu sehingga datangnya keyakinan. Maksudnya menurut mereka, dia kata kita beribadah kepada Allah sampai kita yakin, maka tidak payah lagi beribadah. Kan? So kita yakin sudah yang kita dan Allah bersatu. Ini antara ajaran-ajaran dari kalangan golongan sufi yang sesat. Saya tidak cakap semua sufi sesat, tidak. Ada sufi yang benar, ada tarikat yang benar, tetapi yang sesat ni antaranya mereka yang berfahaman bahwa Allah dan makhluk itu adalah satu. Ini fahaman yang keliru. Mereka menafsirkan ayat Quran di luar dari kefahaman para sahabat Nabi, tabi'in dan tabi'in. Seterusnya, wa ma'nahu ala ma arada. Okey, wa ma'nahu maksudnya dan maknanya adalah seperti apa yang dikehendaki. Maknanya apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya lah. Okay. La nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina. Tidak masuk oleh kami akan demikian itu memalingkan daripada zahir perkataan dengan fikiran kami. Okay. Wala mutawahhimina bi ahwa'ina, dan tiada kami menyangka dengan keinginan kami. Fa innahu ma salima fi dinihi, kerana bahwasanya tiada sejahtera pada agamanya illa man sallama lillahi azza wa jalla, melainkan mereka yang mengaku mereka itu bagi Allah Ta'ala yang maha mulia, azza wa jalla, yang maha mulia lagi maha besar, wali rasulihi, dan bagi pesuruhnya sallallahu alaihi wasallam, wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi, dan mengembalikan ia akan pengetahuan barang yang kesamaran ia atasnya kepada yang mengetahuinya. Jadi bingung sikit kita. Maksudnya, cara mudahnya kita faham. Maksudnya, dia kata tadi, sampai mana tadi? Fa innahu ma salima fi dinihi, kerana sesungguhnya apa yang sejahtera. Mana sudah tadi? Tiada kami menyangka dengan keinginan kami, kerana bahwasanya tiada sejahtera pada agamanya. Maksudnya, tiada sejahtera pada agamanya, melainkan mereka yang mengaku mereka itu bagi Allah Ta'ala yang maha mulia lagi maha besar. Maksudnya sejahtera, selamatnya agama kita adalah dengan kita mengakui apa yang diucapkan oleh Allah yang azza wa jalla, yang maha mulia lagi maha besar. Dan juga bagi Rasulnya, apa yang Allah katakan, apa yang Rasul katakan, kemudian kita membenarkan, kita menerima. Salimah ni termasuk kita menerima lah, kan? Wasallimu taslima, dan menerima dengan sepenuh penerimaan. Jadi kita kena terima apa yang Allah katakan dalam Quran, apa yang Rasul katakan dalam hadis, maka wajib kita menerimanya. Nanti kita akan lihat apa yang dikatakan oleh Syekh Al-Mandili pada syarah beliau. Okey. Dan mengembalikan pengetahuan barang yang kesamaran. Terakhir, waradda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Kita kembalikan ilmu yang kita samar, yang kita tidak fahami. Maksudnya, macam mana cara dia? Macam mana kita melihat Allah? Itu kan kita tidak tahu. Maka bagaimana caranya? Kita kembalikan kepada Allah. Bagaimana cara itu? Kita kembalikan kepada Allah. Allah lebih mengetahui. Kita kata wallahu a'lam. Allah lah yang lebih maha mengetahui bagaimana tata cara yang sebenar. Atau bagaimana maksud yang sebenar dari kita melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Jadi ini perkara ni tentang akidah sebenarnya. Okey. Walaupun nampak agak berat tapi wajib kita yakini. Ringkasnya, cara paling ringkas. Allah itu dapat dilihatkah tidak di hari kiamat? Jawabnya dapat dilihat. Kita tahukah tidak bagaimana cara Allah dapat dilihat? Kita tidak tahu. Itu saja ringkasnya. Perkataan yang paling mudah untuk difahami. Kuncinya Allah itu dilihat. Kalau ditanya apa dalilnya? Dalilnya adalah surah Al-Qiyamah ayat 22. Surah Al-Qiyamah ayat 22. Kita boleh buka Al-Quran, kita boleh baca, dan kita boleh cari tafsiran para ulama seperti tafsir Ibnu Katsir, tafsir At-Tabari yang lebih jauh, lebih lama lah. Kemudian tafsir sekarang seperti tafsir As-Sa'di, kemudian tafsir Al-Muyassar dan sebagainya. Banyak lagi tafsir-tafsir yang boleh kita rujuk. Cuma hari ini agak
kuranglah dari kalangan kita yang mempunyai kitab tafsir di rumah. Kalau bolehlah, sekurang-kurangnya adalah tafsir terjemahan. Tafsir pimpinan Ar-Rahman itu pun sudah cukup baik kerana itu tafsir dalam bahasa Melayu yang mudah difahami oleh kita lah sebagai orang Melayu lah, orang Malaysia. Dia dalam bahasa Malaysia. Ada juga tafsir dalam bahasa Indonesia. Kita boleh carilah, kita boleh pilih mana yang ada dia punya panel-panel dia, barisan-barisan penterjemah ataupun penafsir. Okey. Kita baca syarah dia pula. Mudah-mudahan sempat. Syarah. Syarah ni apa? Penerangan lah, penjelasan daripada Syekh Al-Mandili atas matan yang disebut oleh Imam Abu Ja'far At-Tahawi tadi. Bermula melihat oleh makhluk akan zat Allah Subhanahu wa taala itu harus pada akal. Kata Syekh Al-Mandili, makhluk yakni kita akan dapat melihat Allah Subhanahu wa taala itu menurut akal adalah harus. Okey? Menurut akal hukumnya adalah harus. Sekejap . Okey, kita sambung balik. Harus pada akal sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi secara akalnya melihat makhluk, melihat zat Allah itu haruslah sama ada di dunia maupun di akhirat. Kerana Allah Tuhan yang menjadikan itu ada ia. Maksudnya Allah lah yang menjadikan sesuatu itu ada, wujud. Jadi Allah juga yang menjadikan sesuatu itu dapat melihat. Maksudnya kalau Allah jadikan manusia dapat melihat Allah ketika di dunia, secara akalnya tidak ada masalah. Okay? Tapi adakah Allah dapat melihat di dunia? Yang itu diperselisihkan di kalangan para ulama. Yang sahihnya, yang jelasnya adalah tidak dapat dilihatlah. Yang hanya dapat dilihat adalah ketika hari kiamat nanti. Sebab itulah para ulama berselisih. Bukan ulama, sahabat Nabi pun berselisih. Adakah Nabi Muhammad melihat Allah ketika Isra dan Mi'raj? Para sahabat Nabi berselisih. Sebagian para ulama, sebagian sahabat kata Nabi tidak melihat Allah sekalipun. Sikit pun tidak melihat. Kerana Allah tidak dapat dilihat di dunia. Seperti mana Nabi Musa alaihissalam pernah meminta kepada Allah supaya melihat Allah, namun tidak berjaya. Kenapa? Kerana Allah kata, kalau engkau mampu melihat gunung itu tetap berdiri tegak, maka engkau akan dapat melihat aku. Maksudnya melihat Allah. Ternyata apabila dia melihat gunung, bukit tersebut akhirnya pecah. Lalu Nabi Musa alaihissalam pun pengsan. Nabi Musa pengsan. Kenapa? Tidak mampu melihat. Lalu Nabi Musa sedar semula dan dia pun memohon keampunan, bertaubat kepada Allah kerana meminta sesuatu yang tidak sepatutnya diminta, iaitu melihat Allah. Okey? Okey. Seterusnya, saya sambung lagi. Dan tiap-tiap yang ada sah bahawa dilihat akan dia. Dan tiap-tiap yang ada sah bahawa dilihat akan dia. Maka Tuhan yang menjadikan itu sah bahawa dilihat akan dia, tetapi tiada jatuh melihat Allah Ta'ala di dunia bagi yang lain daripada Nabi kita SAW. Jadi Syekh Mandili pun sama, dia kata. Yang sahihnya, yang benarnya adalah hanya di dunia yang dapat melihat Allah hanya Nabi kita, jadi Nabi Muhammad SAW. Cuma ini, itu saya kata tadi, ini diperselisihkan di kalangan para ulama, para sahabat sendiri. Sahabat Nabi sendiri berselisih, adakah Allah dilihat? Sebahagian kata melihat, sebahagian kata tidak. Sebahagian sahabat kata Nabi hanya melihat cahaya. Nabi hanya melihat cahaya, tidak melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Kerana terhalang. Kerana Allah jadikan kita ni di dunia masih dalam keadaan tidak mampu untuk melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana selepas hari kiamat nanti, setelah semua manusia mati, maka kita akan dibangkitkan semula dengan keadaan yang berbeza, dunia yang berbeza,
tubuh badan yang berbeza, kemampuan yang berbeza. Maka tidak mustahil ketika itu maka Allah berikan kemampuan untuk kita dapat melihat Allah Subhanahu wa taala sebagaimana cara yang layak bagi Allah yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa di kalangan kita tahu bagaimana cara dia. Okay? Macam mana? Wallahu alam lah. Cuma adalah suatu hadis yang menyatakan ada di sini, Syekh Mandili ada bawa juga, nanti saya bacakan. Okay? Kemudian saya sambung lagi, adapun melihat Tuhan pada negeri akhirat maka wajib ia dengan dalil syarak. Okay? Melihat Allah di akhirat nanti menurut dalil syarak, maksudnya Al-Quran, As-Sunnah, hukumnya wajib. Maksudnya dapat melihatlah, dapat melihat. Seperti yang telah bersetuju atasnya oleh sekalian ahli sunnah. Maksudnya seluruh ahli sunnah wal jamaah mereka telah bersetuju. Maksudnya Allah itu dapat dilihat menurut Al-Quran, As-Sunnah dan Ijma'. Kerana beberapa dalil, kata Syekh Al-Mandili, Al-Quran dan hadis dan Ijma'. Jadi ada 3 hujah. Allah ini dapat dilihat di akhirat nanti. Pertama dalil Al-Quran. Yang kedua dalil hadis Nabi. Dan yang ketiga dalil Ijma'. Ijma' ni apa? Ijma' ulama'. Ijma' ulama' hukumnya seperti Al-Quran juga. Tidak boleh kita ingkari. Kalau orang mengingkari ijma' samalah seperti dia mengingkari Al-Quran dan As-Sunnah. Adapun dalil dari Al-Quran seperti firman Allah, wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Bermula beberapa muka pada hari kiamat cantik lagi bercahaya memandang kepada Tuhannya. Surah Al-Qiyamah ayat 22 hingga 23. Adapun hadis, maka sabda Nabi SAW, innakum satarawna rabbakum. Ini Syekh Al-Mandili bawa pendek je. Okay? Artinya bahawasanya kamu selagi melihat oleh kamu akan Tuhan kamu. Innakum sesungguhnya kamu. Perkataan sa ni akan. Okay? Dalam bahasa Arab, kalau kita belajar bahasa Arab, perkataan sin di depan artinya akan. Kalau saufa maksudnya kelak. Akan. Kelak akan. Dua-dua akan. Tapi berbeza sa ni sebentar lagi. Kalau saufa maksudnya lama lagi. Okay? Lama lagi. Okay? Cuma dalam ayat ni, innakum satarawna rabbakum. Hadis ni menunjukkan bahawa kamu tidak pasti akan melihat. Dia sebut dekat sebab kenapa guna perkataan sin tidak guna saufa? Sebab boleh jadi waktu Nabi SAW adalah hampir dengan hari kiamat. Kan? Kerana Nabi SAW sendiri pun pernah mengatakan, aku dan hari kiamat seperti 2 jari, Nabi kata. Seperti 2 jari. Nabi tunjuk jari telunjuk, Nabi tunjuk jari tengah. Maksudnya Nabi dan hari kiamat begini, dekat. Sangat dekat. Tidak jauh. Okay? Maksudnya tidak jauh ni menurut hitungan akhirat lah. Mengikut hitungan akhirat. Bukan hitungan manusia sekarang. Kerana hari di dunia, okay, sehari di akhirat, 1000 tahun kalau tidak silap saya di dunia. Gitulah lebih kurang. 1000 ke atau 10.000 macam tu. Maksudnya hari kita di dunia ni sangatlah singkat. Okay? Jadi kita ni yang hidup 1000 tahun, sebenarnya di akhirat baru kira 1 hari. Itu contohlah. Secara tepatnya berapa saya tidak pasti. Berapa. Tapi maksudnya hitungan kita di dunia ni sangat sikit pendek. Bahkan kalau umur kita ni kalau dihitung di akhirat, mungkin umur kita ni berapa minit saja. Kan? Beberapa minit saja. Tidak sampai pun, mungkin tidak sampai pun satu hari ataupun seminggu ataupun sebulan. Tidak sampai pun. Kan? Tidak sampai sehari lah. Tidak sampai sehari. Sebab sehari pun sampai 1000 tahun contohnya. Sedangkan manusia umur kita hanya sekitar 100 tahun. Ataupun bawah dari 80 tahun. Ataupun 60 kebiasaan. Itu umur yang kebanyakan manusia hiduplah. Okay? Jadi innakum satarawna, sesungguhnya kamu pasti akan melihat Rabbakum Tuhan kamu. Okay? Cuma hadis ini tidak lengkap dibawa oleh Syekh Al-Mandili. Kalau kita buka kitab, hadis ni riwayat Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Maksudnya seluruh jamaah ulama hadis semua meriwayatkan hadis ini. Innakum satarawna rabbakum. Dalam hadis yang lengkapnya kama tarawnal qamar.
seperti mana kamu melihat bulan purnama. Dalam hadis yang lain, kama tarawna syams, sebagaimana kamu melihat matahari. Okey? Itu hanya cara, maksudnya dari segi di dunia. Yang dimaksudkan di situ dijelaskan lagi dalam hadis sambungan, maksudnya tidak ada siapapun yang bersesak-sesakan dalam melihat matahari dan bulan. Okey? Itu hanya perumpamaan. Okey, bukan maksudnya Allah tu seperti bulan atau seperti matahari. Bukan begitu. Itu namanya tashbih, menyerupakan Allah dengan makhluk. Okey? Allah itu tidak sama, laisa kamitslihi syai'. Yang dimaksudkan adalah cara manusia. Manusia melihat bulan, tiada siapa pun pernah bersesak-sesakan. Ketika bulan berada di atas, kita kata bulan purnama. Semua orang di tempat masing-masing dapat melihat masing-masing. Tanpa bersesak-sesakan. Tanpa berebut, tanpa ada yang terlindung. Demikianlah manusia akan melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti tanpa perlu bersesak-sesakan. Okey? Itu pahaman yang mudah untuk kita fahami. Bahkan telah meriwayatkan akan segala hadis melihat Tuhan oleh 30 sahabi. Kata Syekh Al-Mandili tentang riwayat Allah ni dapat dilihat seperti ini. Innakum satarawna rabbakum. Hadis ini telah diriwayatkan oleh 30 para sahabat. Maksudnya hadis ini mutawatir lah. Hadis ini mutawatir. Adapun ijma', maka telah ijma' oleh sahabat radhiyallahu anhum atas jatuh melihat Allah Ta'ala pada negeri akhirat. Bukan jatuh, ini istilah bahasa lama. Maksudnya akan perkara tentang melihat Allah Ta'ala di akhirat nanti, ini para sahabat Nabi telah ijma'. Ijma' ni bersepakat. Maksudnya mereka sepakat Allah ni dapat dilihat di hari akhirat nanti. Berkata Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, tatkala mendinding Allah Ta'ala akan satu kaum kufar dengan sebab murkanya, nescaya menunjuki ia akan bahawasanya kaum yang lain, yakni mukminin, melihat mereka itu akan dia dengan sebab redanya. Okay, kata Imam Syafi'i, ini terjemahan semua. Syekh Mandili tidak bawakan riwayat bahasa Arab dia. Jadi kita bacakan terjemahannya sahaja. Dia kata, tatkala maksudnya ketika Allah pun mendinding kaum kafir dari melihat Allah, kan? Maka disebabkan murka Allah, maka Allah pun menunjukkan kepada kaum mukminin, orang yang beriman dapat melihat Allah. Kenapa? Kerana redha Allah kepada mereka. Disebabkan Allah redha pada orang-orang yang beriman, Allah pun berikan nikmat yang terbesar sekali di akhirat nanti, yaitu melihat Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang kafir, maka mereka dihalang daripada melihat Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga orang seperti yang saya sebut tadi, orang-orang yang beriman, yang sombong, melabuhkan pakaian lebih dari buku lali, itu juga siksaannya adalah dengan Allah tidak memandangnya. Maksudnya Allah tidak mau melihat dia. Allah tidak memandang. Itu satu bentuk, kata para ulama, satu bentuk siksaan lah. Cuma bagi orang yang tidak sombong, maka ini khilaf para ulama. Dikhilafkan oleh para ulama. Kalau orang yang memanjangkan pakaiannya, contoh seluar dia lebih dari buku lali, tapi dia tidak sombong, maka sebagian ulama seperti Imam An-Nawawi mengatakan tidak mengapa, harus hukumnya. Tapi sebagian ulama ada juga yang kata tetap hukumnya haram. Okay? Tetap hukumnya haram. Cuma dia mendapat siksaan, yaitu tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Okay? Tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Wallahu alam, yang itu kita tidak bahaskanlah. Okay? Cuma kalau kita melihat kepada pandangan Imam Nawawi, ini lebih orang kata lebih lebih ringan lah untuk kita berpegang dengannya. Dan telah menyalahi oleh Jahmiyah dan Mu'tazilah, kata Syekh Al-Mandili, golongan Jahmiyah dan golongan Mu'tazilah dan yang mengikuti mereka itu daripada Khawarij dan Imamiyah. Imamiyah ni Syiah. Okay? Golongan Khawarij, jadi ada 4. Pertama Jahmiyah, kedua Mu'tazilah, yang ketiga Khawarij, dan yang keempat Imamiyah. Maksudnya Syiah. Syiah Imamiyah atau Ithna Asyariyah atau Rafidah. Yang lebih terkenal hari ini namanya Rafidah. Okay? Keempat golongan ini mereka menafikan Allah Subhanahu wa taala dapat dilihat di hari kiamat nanti. Jadi oleh sebab itu kita tidak boleh berpegang dengan pandangan mengatakan Allah tidak dapat dilihat. Kita wajib berpegang dengan pendapat Allah dapat dilihat. Tapi bagaimana itu tidak ditetapkan. Para ulama tidak ada satu pun yang membincangkan bagaimana cara melihat Allah Subhanahu wa taala.
Okay? Jadi jangan kita sibuk carilah macam mana cara. Itu tidak dibahaskan. Yang dibahaskan adakah Allah dapat dilihat, itu saja. Okay? Dan menafikan mereka itu akan melihat Allah Ta'ala. Maksudnya yang tadi ya, Jahmiyah, Mu'tazilah, Khawarij dan Imamiyah. Dan bermula perkataan mereka itu batil dan ditolak akan dia dengan Al-Quran dan hadis dan ijma' seperti yang terdahulu sebutnya. Perkataan Jahmiyah, Mu'tazilah, Khawarij dan Imamiyah adalah batil, ditolak. Menurut Quran, hadis dan ijma'. Jadi hujahnya Allah dapat dilihat menurut Quran, hadis dan ijma'. Jadi orang yang tidak menerima berarti dia telah menolak Quran, hadis dan ijma'. Orang yang tidak menerima pandangan bahwa Allah dapat dilihat di hari akhirat nanti. Bermula perkataan musannif rahimahullahu ta'ala dan melihat akan Allah sebenar ia bagi ahli syurga. Baru Syekh jelaskan satu persatu. Rupanya panjang, panjang juga penjelasannya. Okay? Dan melihat akan Allah sebenar ia bagi ahli syurga. Ini ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi yang pertama. War-ru'yatu haqqun di ahlil jannah. Dan melihat akan Allah sebenar ia bagi ahli syurga. Maksudnya Allah itu dapat dilihat oleh ahli syurga adalah perkara yang sebenar-benarnya berlaku. Maksudnya akan berlaku. Dia hakiki, bukannya majazi. Okay? Dia hakikat. Menentukan ahli syurga dengan sebut difaham daripadanya akan menafikan melihat daripada yang lain daripada mereka itu. Dan tiada ada syak pada melihat ahli syurga akan Tuhan mereka itu di dalam syurga. Demikian lagi melihat mereka itu akan dia di padang mahsyar sebelum masuk mereka itu ke dalam syurga. Okay, mungkin yang mana yang saya tidak perlu terangkan, saya tidak terangkanlah sebab untuk memendekkan masa. Jadi kata Syekh Mandili, artinya ada dua kali. Ada dua kali Allah dapat dilihat. Pertama, bukan yang pertama, yang kedua sebenarnya. Yaitu ketika di dalam syurga. Sebelum masuk ahli syurga masuk ke dalam syurga, Allah itu dapat dilihat juga, yaitu ketika mana berada di padang mahsyar. Jadi ada dua kali Allah dapat dilihat. Okay? Pertama ketika di padang mahsyar. Okay? Ketika di padang mahsyar, maksudnya ketika manusia sedang dihitung. Ini hari perhitungan lah. Sedang ditimbang di neraca. Mana berat. Okay? Siapa yang berat timbangan kebaikan? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Berat timbangan amal kebaikan masuk syurga. Berat timbangan kejahatan masuk neraka. Kecuali yang mendapat syafaat. Okay? Mendapat pertolongan. Jadi ketika itu pun mereka dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Syekh Al-Mandili, seperti yang telah tetap demikian itu di dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim. Tetap di sini sabit. Okay? Kalau dalam bahasa Arabnya sabit lah. Seperti yang telah sabit yang demikian itu di dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Maksudnya melihat Allah Subhanahu Wa Taala di padang mahsyar, ini hadisnya ada dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menunjuk atasnya oleh firman Allah Taala. Jadi dalam Al-Quran pun ada. Okay? Dalam Al-Quran pun ada surah Al-Ahzab ayat 44. Apa dia? Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Artinya salam mereka itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari menjumpai mereka itu akan dia mengkhabarkan dengan selamat daripada tiap-tiap yang dibenci dan kebinasaan. Ini terjemahan dari Syekh Al-Mandili lah. Okay? Kita boleh rujuk dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman atau terjemahan bahasa Melayu yang masa kini. Okay? Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu. Ucapan selamat pada hari mereka bertemu Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah salam. Okay? Adalah salam. Yang dimaksudkan hari bertemu mereka maksudnya di hari di hari perhitungan. Di hari perhitungan. Dan bersalah-salahan ulama pada melihat ahli al-mahsyar akan Allah Ta'ala atas 3 qaul. Jadi para ulama berbeza pandangan. Okay? Ada khilaf juga. Maksudnya Allah dilihat di padang mahsyar ni. Tapi adalah ulama. Khilaf ulama ini ada 3 pendapat. Pertama, tiada melihat akan dia di padang mahsyar melainkan sekalian yang beriman. Maksudnya orang beriman saja yang melihat Allah Ta'ala. Ini pandangan yang pertama. Yang kedua, melihat akan dia sekalian ahli mahsyar sama ada beriman dan yang kafir. Kemudian terdinding sekalian kafir, maka tiada melihat mereka itu akan dia kemudiannya. Maksudnya, dua-dua dapat melihat. Orang beriman atau orang kafir dapat melihat Allah pada waktu pada mahsyar. Kemudian setelah itu mereka orang kafir didinding, tidak dapat lihat lagi. Okay? Mula-mula saja
Allah berikan semua manusia dapat melihat Allah. Kemudian selepas itu orang-orang kafir di dinding. Maksudnya di dinding ada yang menghalangi mereka dari melihat Allah. Hanya orang Islam, orang yang beriman saja yang dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Bukan maksudnya bukan umat Nabi Muhammad, semualah dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad semua dapat melihat. Kemudian barulah Allah pun beri pendinding. Maksudnya ada yang menghalangi dari dapat melihat bagi orang kafir, orang yang tidak beriman. Ini pandangan yang kedua. Dan yang ketiga, melihat akan dia oleh sekalian munafik serta sekalian mukminin, tiada yang tinggal daripada sekalian kafir. Ini pandangan yang ketiga lah. Pandangan yang ketiga, para ulama mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala dapat dilihat oleh semua orang yang beriman maupun yang munafik. Okey? Melainkan orang-orang kafir. Jadi orang-orang yang beriman termasuk orang munafik. Okey? Seperti kata Syekh Mandili, seperti itulah khilaf pada berkata-kata Allah Ta'ala akan sekalian ahli mahsyar. Maksudnya perkara tentang melihat Allah Ta'ala di padang mahsyar ni, begitulah juga yang dikhilafkan oleh para ulama tentang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata-kata. Okay? Berkata-kata. Maksudnya Allah tu bercakap. Allah berfirman. Allah berfirman kah tidak? Di padang mahsyar nanti kan? Maka ini dikhilafkan oleh para ulama atas 3 qaul. Bermula perkataan musannif bi ghairi ihatatin wala kaifiyatin. Bi ghairi ihatatin tadi kita sebut tanpa menyatu, wala kaifiyah tanpa diketahui bagaimana. Artinya melihat Allah Ta'ala di syurga itu dengan ketiadaan meliputi, artinya tiada sampai akan hakikat zatnya dan sifatnya, dan tiada seperti kelakuan melihat makhluk daripada bertentangan dan berpihak dan bertempat dan lain-lainnya, seperti yang difirmankan oleh Allah Ta'ala, la tudrikuhul absar, tiada meliputi dan tiada mendapat akan hakikat zat Allah Ta'ala dan sifat segala sifatnya oleh mata, kepala dan mata hati. Dan firman Allah, wala yuhituna bihi ilma, dan tiada meliputi mereka itu dengan dia daripada pengetahuannya. Surah Taha ayat 110. Saya ingat cukuplah dahulu untuk hari ini. InsyaAllah bi ghairi ihatatin ini saya akan ulang balik dia punya penerangan dia pada minggu hadapan insyaAllah. Mudah-mudahan perkara akidah ni pelajaran akidah ni kita belajar sikit-sikit tak apa. Yang penting kita faham. Jangan kita belajar banyak-banyak tapi apapun kita tidak faham lah. Jadi mudah-mudahan semua dapat fahamilah. Walaupun mungkin agak berat bagi sebahagian yang belum pernah belajar. Mudah-mudahan dengan kita selalu mendengar kuliah seperti ini, kita akan terbiasalah. Okay? Jadi ada soalan kah? Ada Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Ustaz, mohon penjelasannya. Nikmat yang paling indah di syurga melihat wajah Allah kan? Ini ijma' kan untuk semua ulama? Adakah ini ijma' untuk semua ulama Ustaz? Ya, kalau dalam setakat yang saya tahu, dia termasuk ijma' lah, seperti mana melihat Allah Subhanahu Wa Taala juga diijma'kan oleh para ulama. Ya. Sebab saya tadi kan penjelasan untuk kitab ni di padang mahsyar diorang ada khilaf tiga pendapat. Ya. Itu yang macam nampak macam kontradik sikit di sini. Sebab melihat Allah adalah paling indah di syurga, adalah ijma', tapi bila di padang mahsyar yang kafir dengan munafik ada peluang pula melihat Allah. Seolah-olah kontradik lah. Okey Ustaz. Jadi Jadi yang dikhilafkan ni hanya di padang mahsyar sahaja. Okey. Tapi bagi ahli syurga itu ijma'. Ijma' ulama. Semua sebab di syurga bagi ahli syurga semua dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali yang dihalangilah. Okey, yang dihalangi. Jadi yang dikhilafkan oleh para ulama hanya pada waktu di padang mahsyar itu saja. Tapi untuk di syurga dapat dilihat Allah itu tidak ada khilaf, tidak ada perbezaan, bahkan ijma' ulama. Okey. Sejalah. Boleh faham kan? Okey, saya ingat cukup dahululah. Okey, saya cukup dahulu setakat ini.
InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.